turning back. Oh, aku muted rupanya. Kepala otak patutlah aku berbual seorang. Oh, sia. Oh, okey. Sekarang dah korang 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 dah proceed eh? Oh, okey okey okey. Tu itulah dia. Aku tadi tengah berbual. Tak ada orang nak reply aku ke apa? Okey okey okey. Alright, alright. Sorry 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 about that. Okey. Patutlah, ingatkan aku berbual seorang.
Okay, I'm coming, I'm coming. You guys don't move eh. Kalau you guys move, the Gillimanter will use up. So just stay, don't move. Sorry for the delay. Sudah. Go ah. Apa? Coming on? What? Okay, go eh. Go, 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 go. Okay, can. Thank you. Meteor, meteor. I jump ah. Ni bawa okey, I go back camp top up. Nasib baik lompat lepas siap. Aku tengok batu mana siap, aku dah kat tengah-tengah siap. I was like, okay lah, aku diri sini je nak buat apa kan? Aku pakai heavy bukan? Aku tahu. Aku like, eh aku nak buat apa eh? Okay lah, diri je lah sini. Kecoh. Okay, ni 15 minit timing eh. 15 minit window. Do as much damage as you can lah. Okay, item. Oh my god, I used the wrong mental shit. Oh my god, seriously? Okay, never mind, proceed je. Aku pergi bawa bandit buat apa? Alamak. Asya. I'm dead. Never mind, it's okay. I used the wrong mental lah. Sorry for the... Okay, namai. Mistake sekejap.
Okay, dah. Any dragon pot? Tak ada eh? Alah, tak ada eh. Okay lah. I back camp. Me. Boleh juga. You guys want to use Gilimental eh? I'm not using also. I'm not using. I use Rocksteady pasal ada one of you bring health boost lagi. Can. Either one will do. Okay, I'm coming. Coming down, jumping down. Okay, mana? Sini eh? Nope, tak ada. Never mind, it's okay. Tak ada, it's okay. I will not put him to sleep now. I will make him flinch. Can. Anywhere will do. Just tell me where je. Okay. Careful eh. Anytime eh. Meteo. Oh my god. Woohoo. Si baik siap.
Okay, okay, thanks. On me, on me, on me. Meteor, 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 meteor. Eh, mana ni? Okay, putting to sleep eh. Alah, just tidur lah. Tak nak tidur ni. Dah, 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 dah. Apa health low? Okay, okay, okay. Alamak, shit, why? Ah, why dia letak sini? Ah. Meteor, meteor. Oh my god. Oh my god. Jalan jauh sia. Jalan belakang sia. Betul. Jalan jauh. Aku tengah clustering tu, sekali dia pergi letak comment kat situ. Aku dah tak lewat apa-apa je. Alamak, dekat win pula. Macam baik ada space kat belakang. Wah, cun-cun lah, cluster aku last bullet dah habis. That's the last of my cluster, dah tak ada lagi. Dah habis. Dah tak boleh craft, dah habis dah. Dah reserve pun dah habis. Dah totally dah tak ada. Just nice. Wuih, banyaknya jewel. Dapat attack jewel. Baik. I got an attack jewel. Wow. Target destroyer. Aku jatuhkan dia 4 kali. Yes ah.